Assalamualaikum dan salam sejahtera bertemu kembali dalam rangkuman berita seminggu yang membawakan berita-berita terkini di Pahang bersama saya Fansorina Abdullah Hutang Kerajaan Pahang dengan Kerajaan Persekutuan untuk kerja-kerja berkaitan perkhidmatan bekalan air selama ini sebanyak kira-kira 2.074 bilion ringgit dihapus kira dan diinovasikan selepas penstrukturan semula industri perkhidmatan bekalan air negeri Pahang. Menteri Besar Pahang yang amat berhormat Datuk Seri Haji Warosdi Wan Ismail berkata, Kerajaan Persekutuan telah meluluskan hapus kira hutang projek bekalan air luar bandar BALB sebanyak kira-kira 1.001 bilion ringgit. Ia merupakan sebahagian daripada keseluruhan hutang bekalan air kerajaan negeri sebanyak kira-kira 2.074 bilion ringgit. Pertama sekali saya ucapkan terima kasih kepada Kerajaan Persekutuan yang berhormat Perdana Menteri Tansiun Miri Yassin Dan uh, sudah tentu Terima kasih saya kepada Yang berhormat Menteri Alam Sekitar dan Air Kerana telah uh, berjaya uh, Merealisasikan perjanjian Persuturan semula Pertanian industri tanah air di Negeri Pahang Negeri Pahang adalah negeri ke-8 Yang melaksanakan uh, Perjanjian ini Dan uh, perjanjian daripada hari ini juga uh, Uh, sudah pastilah akan uh, menghapus kira hutang kerajaan negeri kepada kerajaan sekitar berjumlah 1 bilion lebih dan juga uh, sebanyak 1 bilion juga yang diinovasikan kepada PAIP Paham, jadi PAAP sorry kepada PAAP jadi uh, ianya sangat bermakna kepada rakyat negeri Pahang dan uh, sekaligus dengan persetujuan semula ini saya, caya, saya percaya saya percaya kemudahan bekalan air di Negeri Pahang akan dapat ditingkatkan daripada semasa ke semasa. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis menandatangani perjanjian penstrukturan semula industri perkhidmatan bekalan air Negeri Pahang Darul Makmur di Hotel Zenith di Kuantan. Sebanyak tiga perjanjian telah dimuktamadkan bagi maksud menyempurnakan penstrukturan semula industri perkhidmatan air negeri Pahang setelah melalui proses rundingan selama tujuh tahun. Hadir sama Menteri Alam Sekitar dan Air Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man, Ketua Setiausaha Kementerian Alam Sekitar dan Air Yang Berbahagia Datuk Seri Insinyur Dr. Zaini Ujang, Yang Berhormat Setiausaha Kerajaan Pahang Datuk Seri Dr. Salihuddin Ishaq, Pengurusi PAAB Yang Berhormat Datuk Seri Hassan Arifin dan Barisan Esko Kerajaan Pahang. Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Warosti berkata, PAAB pula dengan itu akan membayar baki hutang kerajaan negeri sebanyak kira-kira 1.073 bilion ringgit tersebut kepada kerajaan persekutuan dalam tempoh selama 25 tahun. Kerajaan Pahang akan meneruskan operasi penguatkuasaan ke atas kebun-kebun haram durian Musang King di Rau dengan kadar segera susulan keputusan Mahkamah Tinggi Rabu lalu. Menteri Besar Pahang Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Warosti Wa Ismail berkata pihaknya bersyukur dan berterima kasih atas keputusan mahkamah ini dan kerajaan Pahang akan teruskan operasi terhadap kebun yang dibuat secara haram di situ. Insya-Allah kita lagi akan teruskan tindakan uh, dan kepada mereka yang menunggu um, tadi secara harap. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas majlis menandatangani perjanjian penstrukturan industri perkhidmatan bekalan air negeri Pahang Darul Makmur di Hotel Zenith di Kuantan. Yang Mak Datuk Seri Haji Warosti juga berkata, kerja-kerja penguatkuasaan ini akan dilaksanakan sebagaimana yang dilakukan di Sungai Icat dan Lembah Bertam Cameron Highlands sehingga masalah pencerobohan tanah haram di kawasan peranginan itu berjaya diatasi. Mahkamah Tinggi Kuantan menolak permohonan kebenaran semakan kehakiman yang difailkan oleh 204 pekebun durian Musang King Rao yang dikeluarkan Kerajaan Pahang terhadap mereka pada 1 Ogos lalu. Keputusan itu dibuat oleh Hakim Mahkamah Tinggi yang arif Datuk Haji Zainal Azman Abdul Aziz berdasarkan notis-notis pengusiran yang dikeluarkan oleh Kerajaan Negeri di mana ia bukan keputusan atau tindakan di bawah lingkungan semakan kehakiman dan merupakan tindakan pentadbiran. Kerajaan Pahang menerusi mesyuarat Majlis Mesyuarat Kerajaan Pahang pada 2 Disember 2020 telah bersetuju mengekalkan remisen kadar cukai tanah bagi tahun 2021 sebagaimana yang telah diputuskan bagi tahun 2020 pada Januari lalu. Menteri Besar Pahang Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Warosti Wa Ismail berkata, keputusan ini merupakan lanjutan daripada pelaksanaan pindaan cukai tanah PCT 2020 mulai 1 Januari 2020 di mana kerajaan negeri telah memutuskan beberapa siri remisen kadar cukai tanah bagi tahun 2020. Katanya dengan keputusan remisen kadar cukai tanah tahun 2021 ini, ia dapat memberi kelegaan dan ruang mencukupi kepada semua pemilik tanah untuk menjelaskan cukai tanah sepenuhnya pada tahun 2021. Pada Januari lalu, Kerajaan Negeri telah mengumumkan pengurangan kadar cukai tanah sebanyak 80% melibatkan kawasan perindustrian di seluruh negeri ini bagi kesemua kategori tanah perindustrian setelah menerima rayuan daripada pemain industri. Jumlah hak milik tanah kategori perindustrian di negeri ini adalah sebanyak 8288 pemilik manakala bagi tanah pertanian adalah 282429 pemilik daripada 702259 jumlah hak milik secara keseluruhannya. Pusat Kuarantin dan Rawatan COVID-19 PKRC di Stadium Tertutup Supa di Kuantan telah pun tamat operasinya pada Ahad 20 Disember lalu. Menteri Besar Pahang Yang Ibrahim Berhormat Datuk Seri Haji Warosti Wa Ismail berkata, ia susulan kesemua semua 168 pesakit warga asing yang ditempatkan di pusat berkenaan sejak 10 Disember 2020 telah sembuh dan dibenarkan pulang. Beliau berkata daripada 168 pesakit 158 pesakit adalah dari kluster Jalan Genting dibenarkan pulang ke Genting Highlands mulai jam 2 petang dengan menaiki bas yang kerajaan negeri sediakan. Menurutnya baki seramai 10 pesakit dari kluster Kuala membabitkan kawasan pusat bandar Kuantan pula dibenarkan pulang kira-kira jam 5 petang hari sama. Sehubungan itu, beliau berharap terjawablah sudah kesangsian tentang status stadium tertutup SUPA sebagai PKRC ekoran tulisan-tulisan tidak bertanggungjawab oleh segelintir pengamal media sosial mengenainya. Kesulitan serta kesusahan hidup yang dialami penduduk harus dititik beratkan dan cuba diselesaikan melalui usaha menyenaraikan mereka bagi mendapatkan bantuan dari pihak yang berkenaan. Pengurus Sejawatan Kuasa Sains, Teknologi, Inovasi, Komunikasi dan Multimedia Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Fakhruddin Muhammad Arif berkata Sebagai pemimpin, penghususan terhadap kepentingan di dalam politik sentiasa perlu seiring dengan tugas menjaga amanah rakyat yang inginkan perubahan dan pembelaan yang sewajarnya Katanya perkara berkenaan perlu diberi perhatian ekoran masalah keciciran masih berlaku dalam menyampaikan bantuan kepada masyarakat dan kelompangan tersebut turut perlu dipikul bersama. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan sumbangan insentif pelajar SPM 2020, bantuan one of RM300 Jabatan Kebajikan Masyarakat serta cek sumbangan Kerajaan Negeri Pahang di Dewan Terbuka Pusat Himat Dun Bebar di Pekan turut hadir Pegawai Jabatan Kebajikan Masyarakat Daerah Pekan Encik Zulkifli Mahmud, Ketua Penolong Pegawai Daerah Pekan Puan Safariza Ihsan serta pemimpin setempat. Sementara itu, penerima bantuan yang juga seorang pesakit strok, Muhammad Zainal Muhammad Syahmi, 46 tahun dari Kampung Baru Nenasi, bersyukur dengan perhatian yang diterima. Menurut isterinya, Wan Puziah Wan Muhammad, 45 tahun, keadaan kesihatan suaminya agak merosot, terutama pada tahun lepas. Perbezaan ideologi politik tidak seharusnya membataskan hak rakyat untuk menerima pertolongan dan nikmat pembangunan secara sama rata. Pengurus Jawatan Kuasa Sains, Teknologi, Inovasi, Komunikasi dan Multimedia Negeri Pahang yang berhormat Datuk Haji Muhammad Fakhri dan Muhammad Arif berkata, usaha yang perlu dilakukan adalah memastikan tiada penduduk di kawasan takbir masing-masing keciciran dari segi bantuan maupun perhatian. Beliau berkata demikian kepada semua jentera dan kaki tangan pusat hima rakyat Don Bebar ketika mesyuarat penyelarasan Don Bebar di Pekan. Sementara itu, beliau turut menyempurnakan penyampaian skim bantuan am Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Negeri Pahang kepada empat Dewan Negeri di bawah daerah Pekan iaitu Bebar, Pulau Manis, Pramujaya dan Cini. Cek penyerahan bantuan tersebut disampaikan kepada Ahli Dewan Negeri Pulau Manis Yang Berhormat Datuk Harudin Mahmud, Ahli Dewan Negeri Pramujaya Yang Berhormat Datuk Seri Syekh Muhammad Puzi Syekh Ali dan Ahli Dewan Negeri Cini Yang Berhormat Encik Muhammad Syarim Matzin. Kerajaan Pahang akan mengambil kembali rumah murah daripada penerima jika didapati melanggar syarat perjanjian kerana menyewakan rumah tersebut kepada pihak lain. Pengurusi jawatan kuasa Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri Pahang, Yang Berhormat Dato' Abdul Rahim Muda berkata, ada pemilik telah memiliki rumah sendiri tetapi menyewakan rumah murah itu kepada pihak lain dengan mengenakan bayaran yang lebih mahal. Justeru katanya, bahagian perumahan SUK Pahang akan menyemak melalui sistem daftar perumahan untuk memastikan tiada penyewa yang sudah memiliki rumah lain tetapi menyewakan kepada pihak lain. Beliau berkata demikian ketika ditemui unit komunikasi dan media Pahang UCOM selepas merasmikan majlis penyerahan surat tawaran rumah PAKR Sungai Pandan, Kuantan. Turut hadir Ahli Dewan Negeri Pancing yang berhormat Encik Muhammad Tarmizi Yahaya dan setiausaha bahagian bahagian perumahan yang berhormat Datuk Azlan Muhammad Yaman. Dalam pada itu, Kerajaan Pahang akan memastikan tunggakan bayaran perumahan di negeri ini dapat dikurangkan kepada RM7 juta pada tahun hadapan. Tiga petugas Kementerian Keselamatan Malaysia KKM yang terlibat dalam kejadian bot karam di JT Klinik Kesihatan Kampung Bantal berjaya diselamatkan oleh 20 penduduk kampung itu di Jerantut Ahad lalu. Ketika kejadian pada jam 1.30 tengah hari, ketiga-tiga petugas KKM terdiri daripada penolong pegawai perubatan, pekerja am dan seorang tekong bot berada dalam perjalanan merawat seorang pesakit di Kampung Madaling di Ulu Tembeling. Dikatakan paras air melepasi paras amaran sehingga mengakibatkan bot terbalik dan dibawa arus sungai tembeling sebelum berjaya diselamatkan oleh penduduk. Menurut satu kenyataan KKM di laman rasmi Facebook miliknya, kesemua petugas memakai jaket keselamatan namun disebabkan arus deras, salah seorang mangsa dikatakan hanyut sejauh kira-kira 300 meter sebelum sempat berpaut pada dahan pokok berhampiran. Bot yang terbalik kemudian ditemui kira-kira 1 km dari lokasi kejadian. Seorang bayi berusia 10 bulan antara 46 warga asing yang ditahan oleh Jabatan Imigresen Malaysia JIM negeri Pahang dalam satu operasi yang dijalankan di Genting Highlands Rabu lalu. Pengarahnya Encik Muhammad Hatta Kasim berkata, kesemua mereka ditahan di kawasan rumah kongsi kampung Samawan kerana pelbagai kesalahan. Menurut beliau, 33 orang daripadanya ditahan di bawah Seksyen 6 Kurungan 1 Kurungan C Akta Imigresen 1957-63 kerana tidak memiliki dokumen perjalanan yang sah. Manakala 11 lagi ditahan di bawah Seksyen 15 Kurungan 1 Kurungan C Akta Imigresen 1956 Stroke 63 dan dua orang lagi ditahan kerana penyalahgunaan PAS. Menurut beliau lagi, kawasan rumah kongsi Kampung Samawan ini dipercayai telah wujud sejak setahun lepas. Laporan itu tadi mengakhiri rangkuman berita seminggu pada kali ini. Jangan lupa patuhi saranan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dengan mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Teruskan bersama Pahang Media untuk mendapatkan pelbagai berita dan maklumat terkini di negeri Pahang. Jangan lupa like, subscribe dan share Pahang Media di Facebook, Instagram, Twitter dan YouTube. Anda juga boleh mendapatkan berita terkini di Pahang menerusi portal pahangmedia.my. Baiklah, sampai jumpa lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum. Assalamualaikum